Assalamualaikum, selamat tengah hari, selamat berkunjung ke blog Nadra KL Kota Dumai. Salam satu dunia, salam satu Nusantara. Sebelum nonton, pencet dulu tombol peng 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 ceng ceng ceng. Okey, kita jumpa lagi ya. Okey, kita jumpa lagi Isnin dan Khamis ya. Hari ini Kak Nara nak buat konten apa yang viral di YouTube hari ini. Apa yang viral? Tentu teman-teman dah tahu apa yang viral di YouTube. Konten-konten viral di YouTube yang paling viral sangat hari ini. Kak Nara tahu tu, tapi Kak Nara tak nak sentuh lah konten yang viral sangat tu. Kak Nara tak boleh menyalahkan siapa-siapa. Kak Nara sekarang nak buat konten diri Kak Nara. Kalau seandainya Kak Nara lah, memang konten Kak Nara ni konten tak seberapa ya. Konten orang tu viral sangat lah sekarang, sampai viral sangat, seluruh orang tengok punya dia. Tapi kita tak boleh salahkan dua belah pihak. Itu yang satu dia konten dia memang macam tu, yang satu lagi dia pun tak faham. Dia ingatnya orang di dalam konten tu sama di luarnya. Dia tak ada yang faham juga. Jadi kalau seandainya Kak Nadra ya nak buat konten ya, kan takut nak buat konten berbagi tau. Kalau Kak Nara nak berbagi pun dengan orang ya, Kak Nara akan pergi cari kampung-kampung untuk berbagi ya, di kampung-kampung, tapi tak nak berbagi duit. Duit ni bahaya tau. Apalagi kalau kita buat konten berbagi, kita tunjukkan ke orang ramai, kita bagi banyak-banyak, itu yang bermasalah sangat lah tu. Kalau seandainya YouTube Kak Nara berkembang nanti, manalah tahu seandainya Kak Nara akan buat konten berbagi juga. Tapi kalau Kak Nara konten berbagi ya, Kak Nara akan buat ya, kan tak nyentuh orang lain ya. Ni diri Kak Nara lah. Kan akan buat konten berbagi macam beras lah, minyak lah, kebutuhan lah. Kan akan cari orang di kampung-kampung yang butuhkan. Itu konten berbagi Kak Nara. Nanti seandainya YouTube Kak Nara berkembang, kalau Kak Nara pulang ke Indonesia sampai dia target dia 100 ke follow Kak Nara, berkembang maju dia, Kak Nara insya-Allah Kak Nara akan berbagi juga. Tapi Kak Nara tidak akan buat berbagi ke uang. Kan tak ada. Ada orang kan berbagi wang, tunjukkan berapa banyak macam tu kan, supaya dia naik follow dia, supaya naik view dia. Kan tak akan buat macam tu. Sebab itu orang-orang yang kaya yang buat macam tu. Kita orang susah, kita berbagi kepada orang yang susah, orang betul-betul yang memerlukan. Kalau Kak Nara akan berbagi, Kak akan cari betul-betul orang yang mudarat, yang mularat betul lah. Tapi keluarga Kak Nara pun sebelum banyak juga susah. Kita sebelum berbagi ke orang lain, elok kita berbagi kepada keluarga kita dulu. Kita cari keluarga kita yang betul-betul susah dulu, baru kita akan berserahkan kepada berbagi kepada orang lain. Tapi kalau nak berbagi kita ya, misalnya dah berlebih dari keluarga kita, kita baru berbagi ke orang lain dulu. Selepas tu kita bagi janganlah keuangan. Kita bagi macam beras, minyak, biskut, macam Maggi. Itu lagi elok. Tapi kalau kita beli benda-benda tu, jangan diletak dalam plastik hitam tau. Ada setengah YouTuber tu Kak tengok letak dalam plastik hitam. Orang cakap dia sampah yang dibaginya. Itu tu tak baiklah. Masukkan ke dalam plastik yang bening, yang putih bersih, atau ke dalam kotak. Tengokkan apa yang kita bagi tu. Kadang-kadang manusia banyak buat aplikasi tau. Kita bagi yang betul-betul macam beras ke apa, nanti katanya sampah. Jadi kalau teman-teman nak berbagi ya, jangan gunakan plastik hitam. Gunakan plastik putih yang bening. Macam kita letaklah, kita tak banyak sangat yang kita bagi, paling beras. Kita letak gula, Maggi, kopi ke. Kita letak macam itulah, kita berbagi pun dah okey. Tapi kalau menggunakan duit ya, kalau kita nak bagi duit jugalah, masuk dalam sampul surat. Masuk dalam sampul surat. Jangan tengokkan dengan orang berapa kita bagi. Janji kita ada seikhlas kita lah. Kita kalau nak berbagi ke orang, biarlah ikhlas. Kita tak mengharap balik dia lah. Kita harap doa sajalah. Kalau kita tunjukkan berapa banyak-banyak, situlah orang akan pojokkan kita. Tak kira kita siapa. Kadang kawan kita sendiri pojokkan kita. Itulah. Sekarang betul-betul viral tentang konten berbagi ni, banyak betul viral. Tapi kalau Kak Nara ya, seandainya Kak Nara ada rezeki lah di YouTube ni nanti, Kak Nara akan berbagi cara macam itulah. Beras, Kak Nara akan cari orang kampung-kampung
yang betul-betul tak butuh ya, yang tak ada dia untuk susah nak cari untuk makan, itu yang Kak Nara akan tolong. Selepas kita dah, keluarga kita sudah okey, baru kita tolong ya orang-orang yang macam tu, orang-orang di luar lah. Beras kita tolong dia, atau kita beli macam pedagang-pedagang kecil tu, barang-barangnya kita borong, kita serahkan kepada orang-orang yang susah-susah ke, atau masjid kita tolong ke, pembangunan masjid ke, bagaimana masjid yang rosak ke, bagai kalau seandainya YouTube ni berkembang maju Kak Nara punya. Kan tak nak ya, macam orang lain memanglah dia gunakan konten berbagi, bagi duit banyak-banyak, tunjuk-tunjuk. Memang banyak view dia, tapi banyak pula masalah dia. Kadang dia niat dia memang suci tau, tapi penerimaan orang lain pula. Kadang dipikirnya kita di dalam konten berbagi tu macam mana kita buat konten tu berbagi, mungkin di luar dia kita macam tu juga dipikirnya. Kadang kita di luar tak macam tu. Ada setengah orang tak macam tu tau di luar dia. Itu yang kita berhati-hati kalau nak buat konten berbagi. Orang-orang kaya je yang berani tu buat tu. Kalau Kak Nara mungkin tak beranilah buat konten berbagi, tunjukkan dengan orang bagi duit sekepal-sekepal macam tu, tebal-tebal macam tu. Tentu orang akan cari kita ke rumah lagi. Dia nak juga, dia tengoknya kita popular tukang bagi-bagi duit. Kan takkan buat konten macam tu. Kalau seandainya orang-orang yang datang ke rumah dia ya, seandainya orang datang ke rumah kita lah ya, orang-orang peniaga lah, dia nak jual barang dia ya, kalau kita butuh barang dia tu kita belilah. Kalau tak, tolak je dengan baik-baik. Saya tak butuh itu. Okey, kita tolak dengan baik-baik lah. Kalau orang datang ke rumah kita minta sumbangan lah, tak payah kita cakap minta sedekah tu kasar tu ya. Kita minta, datanglah orang minta sumbangan untuk dia ke, untuk masjid ke, untuk apa ke. Kalau ada, bagilah seikhlasnya. Tak payah tolak orang tu, jangan datang minta kemengis ni, jangan. Itu dia datang ke rumah kita, itu rezeki dia tu sebenarnya, rezeki dia. Jadi kita, kalau kita ada duit tu, kita bagilah seikhlas hati kita. Jangan kita tolak itu. Dia datang ke rumah kita, kadang dia bawa rezeki untuk kita tau. Dia minta tu. Dia minta, dia bawa rezeki dengan kita. Kita tak tahu. Jadi jangan kita tolak orang meminta. Kalau kita ada duit, kita bagi. Walaupun agak 1,000, letaklah RM1,000 ya. Itu ikhlas dari hati kita, boleh punya, tak ada masalah. Kalau dia tak terima, terpulang pada dia. Kita ikhlas bagi dia. Letaklah itu yang kita ada. Kita tak boleh tolak, pengemis ni tak boleh cakap macam tu. Kita bagi dia seikhlas hati kita. Biasalah orang datang, sedangkan di sini ya, Kak Nara duduk KL ni ya, ada je waktu zaman lockdown, orang datang bermacam-macam orang nak ke rumah Kak Nara. Minta, Kak bagi sumbangan. Dia letakkannya sumbangan tu berapa? RM50, RM60, sedangkan lockdown kita tak kerja. Kak Nara bagi tahu dengan dia, adik, kakak tak ada duit. Banyak tu. Kalau adik nak, akak ada biskut saja. Biskut dengan Maggi, beras adalah. Akak bagi tahu macam tu. Tak nak, dia nak duit juga. Nak duit, kakak ada RM2 boleh tak? Sebab kakak tak kerja. Lepas tu, tak apalah kak, dia kata. Kita kan cakap betul yang benar. Kalau minta beribu-ribu memang tak ada, minta RM50. Dia kata RM50 tu waktu tu, zaman tu memang besar bagi kita tau. Memang tak ada. Kalau nak, biskut ada, Maggi ada, beras ada, duit RM2 ada dah. Datang dia, tak nak lah, nak RM50. Dia kata, memang tak ada lah. Besok tu lain orang pula datang lagi. Macam tu ke rumah Kak Nara ni bukan artis tau, tapi dia, orang dah kesusahan di zaman sekarang ni. Memang macam-macam orang lah yang ada tau. Tapi kita, kalau apa, kita jangan tolak dengan kasar, kita bagi tahu sebenarnya. Kalau dia nak banyak berapa yang dia letakkan, berarti bukan dia ikhlas tu. Dia ada sedikit yang menyuruh dia minta-minta tu. Jadi kita kena berhati-hati juga orang minta-minta ni. Kita akan terangkan dengan dia apa, kalau untuk dia betul-betul ya, kita bagi seikhlas, dia akan terima. Kalau dia orang tak betul-betul ya, kadang-kadang kita berapa dimintanya, kadang minta 200, minta 100. Ada Kak Nara dah pernah kena waktu lockdown tu. Tapi Kak Nara memang tak bagilah sebanyak-banyak tu. Kalau kau betul-betul nak, aku bagi RM2 tu ikhlas dari hati aku. Kak Nara bagi tahu dengan dia. Tak naklah kak, dapat apa RM2, dia kata. Tak apalah kalau tak nak. Mula Kak Nara bagi Maggi bagi dia, dia tak nak.
bagi biskut tak nak, dia nak duit RM50 juga. Kadang kata Kak Nan tak duit. Lepas tu dia pergi. Lain besok tu lain orang pula datang lagi. Kak Nan biarkan je. Sebab pintu rumah pagar Kak Nara tu, Kak Nan duduk di rumah di rumah Kak Nan tu berpagar tinggi tau. Tapi pintu pagar bila orang keluar naik kereta, dia tak tutup pintu pagar, jadi orang senang masuk. Jadi senang masuk, kita tak boleh nak tolak orang lah. Macam tu lah. Kalau Kak Nan kalau orang nak minta tu, Kak Nan tak kisah je datang. Kalau nak terimalah, kalau tak nak sudahlah. Macam tu je Kak Nan. Kita seikhlas kita lah kita nak berbagi dengan orang. Jangan kita tolak orang datang ke rumah kita. Jangan kita tak ada macam tu. Ada setengah orang dia setengah macam tu tau. Datang orang minta sumbangan, tak boleh cakap minta sedekah. Minta sedekah tu tak baik. Minta sumbangan tu biasalah tu, untuk dia kan, untuk orang lain kan, untuk apa ke, itu terserahlah. Kalau orang datang minta sumbangan, ada setengah orang dia tak terima tau. Kalau kadang-kadang okey masuklah, tapi apa yang aku bagi kena terima. Kadang-kadang ada beras ke, kalau nak beras ke nak Maggi, sebab kalau satu-satu je Kak Nan akan bagi. Dia tak nak beras, tak nak Maggi, tak nak biskut. Di rumah Kak Nan itu yang ada. Kalau duit memang Kak Nan dah tak. Kak lah banyak simpan duit. Paling Kak Nan simpan duit di rumah RM10, RM15. Kak Nan tak suka simpan duit di rumah. Kak Nan kalau guna baru Kak Nan cucuk ke bank. Itu je. Selepas tu okey lah dia pergi. Macam-macam orang jugalah datang. Kak Nan bukan artis ke apa, sebab dah biasa keadaan lockdown macam ini, keadaan susah macam ni, memanglah banyak orang nak sumbangan. Kita tak boleh cakap minta sedekah ya. Tak boleh cakap pengemis, tak boleh cakap minta sumbangan. Ada tu macam tu. Jadi kita ni sebagai orang, kalau kita ikhlas kita bagilah. Kalau kita tak ikhlas, jangan kita kasai orang, jangan. Kita layanlah orang baik-baik. Sebab manusia kan, dia manusia, kita manusia juga. Tak kira apa bangsa, tak kira apa agama, kita layan dengan baik. Jangan kita gara-gara di benda sikit kita jadi viral yang tak baik dibuat orang. Itulah. Dan lagi orang-orang yang suka datang ke rumah kita, misalnya ya, yang orang tak kenal suka datang ke rumah kita, itu memang parah sikit tu. Itu kebanyakan golongan orang kekaya. Kalau golongan susah macam Kak Nan ini, janganlah nak datang ke rumah Kak Nan. Karena sebab untuk kita makan sendiri pun payah. Kalau didatang ke rumah kita ya, kita akan dia kata nak numpang di rumah, kita tak kenal orang, tentu kita tak boleh terima kan. Kita boleh tolak dia, kalau dia tak nak, kita boleh serahkan kepada polis. Macam tu je kalau Kak Nara. Kan tak nak susah-susah. Saya nak numpang di rumah awak lah, inilah itulah misalnya ya. Kita serah pada polis. Macam tu, kita tak kenal orang kan. Tapi kalau ahli keluarga kita boleh berbincang. Ahli keluarga kita ke. Tapi Kak Nara ya, kalau seandainya bertamu ke rumah orang ya, tak kira lah ke rumah saudara ke rumah adik-beradik ke, Kak akan telefon dulu. Kau orang besok sibuk tak? Aku nak datang ni. Kak akan macam tu. Tak suka-suka je datang ke rumah orang, ke pintu pagar orang, tak suka. Sebab apa? Kalau Kak Nara ni, kita ada perasaan kadang-kadang orang sibuk, kadang-kadang orang nak berjalan ke sana sini, kita datang ke rumah orang, tak sedap kan? Macam itulah. Kadang-kadang ada kawan-kawan Kak Nara YouTuber tau. Dia kadang-kadang tiba-tiba je kawan-kawan dia sesama YouTuber, dia nak keluar dengan suami dia jadi tak dapat. Selepas tu kawan-kawan dia dah masuk nak buat konten lah, inilah itu, dia tak telefon dulu. Kasihan orang tu. Kita sepatutnya kita kena faham, walaupun kita YouTuber sama YouTuber, kita kena telefon dia dulu. Okey tak, I datang ke rumah you. Kalau okey kita datang, kalau tidak tak payah datang. Sebab entah kadang-kadang orang tu ada nak keluar dengan suami dia, nak keluar dengan anak-anak dia, entah ada kerja teruk bagai yang dibuatnya. Kita datang tiba-tiba je, muncul-muncul je, itu tak boleh juga. Itu salah juga. Kita kena telefon dulu. Kak Nara ya, kalau nak pergi ke rumah kakak Kak Nara je ya, Kak Nara kan telefon dulu. Kak, kau sibuk tak hari besok aku nak datang sana? Tak, datanglah. Okey. Kalau nak balik Indon pun nak kena telefon dulu kakak. Kakak jemput besok, nak balik ni. Macam itulah Kak Nara. Itulah kalau konten kita ya. Kak Nara memang terus terang aja, kalau konten macam berbagi tu takut jugalah menunjukkan duit banyak-banyak bagi dengan orang tu. Takutnya. Itu makanya diorang bila apa diorang tu nak cari kita juga, sebab kita banyak suka berbagi dengan orang. Itulah kalau jadi YouTuber kaya besok lah. Kalau kaya, kalau follow kita banyak
beribu-ribu, berjuta-juta, duit tak ada nak guna mana. Kita cari masjid yang rosak-rosak, kita repair, kita baikkan masjid tu. Atau kita cari orang di kampung-kampung yang susah-susah, kita bagi dia, situ kita bagi dia beras lah, apalah, semualah. Kalau kita tunjuk, kita pergi kota-kota, kadang-kadang orang di kota-kota besar tu, dia kaya-kaya tu. Apa kita nak tolong orang yang di kota-kota tu? Okey lah, ini tak menyentuh siapa-siapa. Ini menyentuh perasaan Kak Nadra, diri Kak Nadra. Karena tengok konten-konten orang macam ni, ada orang yang berani buat konten bagi-bagi tu orang kaya je. Artis lah. Tapi kan tak payah sebut lah orang-orang tu. Itu hak dia. Dia nak buat konten apa tu hak dia. Dia viral dengan tu, dia hak dia. Kita tak boleh anukan. Okey. Apa yang viral sangat di dalam YouTube. Okey, assalamualaikum. Sampai di sini dulu. Like, follow, support, pencet tombol peng-pengkan, ceng-cengkan.